Kerajaan sedang mempertimbang untuk mewujudkan akta saraan yang merangkumi hakim-hakim syar'i. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata keputusan itu bagi mewujudkan keseimbangan antara skim perkhidmatan kehakiman syariah dan perkhidmatan sivil selain memartabatkan institusi mahkamah syariah. Jelasnya keputusan itu juga bagi memastikan tiada lagi pandangan yang merendahkan status hakim syar'i serta memberi kekuatan dan keberanian kepada para hakim syar'i untuk mengaplikasikan perundangan dengan lebih berwibawa sekaligus memartabatkan institusi mahkamah syariah.